Okey, kalau kita sebut je nama Tun Dr Mahathir Mohamad, confirm macam-macam reaksi kita akan dapatkan. Ada yang sanjung dia sebagai bapa pemodenan Malaysia, tapi ada juga yang label dia sebagai punca perpecahan. Hmm, jadi mana satu yang betul sebenarnya? Jom, dalam kupasan kali ni kita cuba rungkai legasi beliau yang memang sangat kompleks ni dan kita akan fokus pada satu persoalan besar yang selalu jadi perdebatan adakah beliau ni reformis terakhir negara atau sebaliknya arkitek perpecahan orang Melayu baiklah ini dia agenda kita mula-mula kita tengok impak ekonomi lepas tu kita masuk bab taktik politik dia seterusnya kita sentuh sikit tuduhan-tuduhan peribadi dan akhir sekali kita bincang sama ada beliau ni masih relevan atau tidak hari ini Jom kita mulakan persoalan utama. Reformis atau pemecah belah? Boleh cata inilah, inilah punca segala perdebatan tentang legasi beliau. Dan untuk jamak soalan tu tempat terbaik untuk kita mula adalah legasi ekonomi beliau. Ya, ramai puji dia sebagai arkitek ekonomi Malaysia moden. Tapi, persoalannya, kejayaan tu semua hasil kebijaksanaan dia atau sekadar nasib baik je? Ha, ini hujah yang kita selalu dengar kan. Pengkritik dia selalu cakap, Malaysia maju zaman dia sebab kebetulan ekonomi dunia tengah boom masa tahun 80-an tu. Betul ke macam tu? Okey, memang tak dinafikan ekonomi global masa tu banyak membantu, tapi semua kita jelaskan, nasib baik saja tak cukup. Apa yang bezakan Malaysia dengan negara-negara membangun lain masa tu adalah dasar-dasar proaktif yang beliau perkenalkan. Dia bukan jenis yang ikut arus je. Sebaliknya, dia tampil dengan dasar-dasar yang boleh kata cukup berani. Contohnya, dasar pandang ke timur, wawasan 2020. Semua ni betul-betul mengubah landscape ekonomi negara kita. Dari sebuah negara pertanian kepada gergasi perindustrian. Dan kesan visi dia tu sampai sekarang kita masih rasa. Cuba tengok, projek-projek mega macam Lebuh Raya Utara Selatan, KLIA, Putrajaya, semua itu bukan sekadar binaan konkrit. Ia dah jadi tulang belakang yang gerakkan ekonomi moden Malaysia. Tapi di sebalik semua pembangunan pesat ni muncul satu lagi persoalan yang sangat kritikal. Adakah zaman pemerintahan beliau ni juga yang melahirkan budaya kronisme? Sumber kita ada sebut, dasar-dasar macam perswastaan ni memang ia buka ruang untuk disalahgunakan tapi niat asal dia adalah untuk pertumbuhan jangka panjang negara dan satu fakta penting yang kita kena ingat walaupun beberapa perdana menteri selepas dia dah siasat sampai hari ini tak ada bukti kukuh yang boleh sabitkan Tun M dengan rasuah okey dari ekonomi kita beralih pula ke arena politik legasi ekonomi dia ni memang berkait rapat dengan gerakan politiknya yang hu memang terkenal rumit dan penuh kontroversi jom kita tengok lebih dalam perjalanan politik dia ni nampak macam tak menentu kan. Kejap sini, kejap sana. Tapi kalau kita perhatikan betul-betul garis masa ni, ada satu corak yang jelas. Setiap kali dia keluar parti dari AMNO tahun 2016 sebab skandal 1MDB, sampailah dia keluar bersatu tahun 2020 lepas langkah syaraton, setiap tindakan tu mesti ada kaitan dengan isu prinsip yang lebih besar. Sekarang kita sentuh satu isu yang memang paling panas masa dia jadi PM kali kedua. Kenapa dia tak serahkan kuasa pada Anwar Ibrahim macam yang ramai orang jangka kan? Okey, menurut sumber ada satu fakta penting yang ramai terlepas pandang. Perjanjian peralihan kuasa tu sebenarnya tak pernah ada hitam putih, tak ada dokumen rasmi. Maksudnya semua tu bergantung sepenuhnya pada kestabilan politik dan persefahaman antara parti-parti dalam pakatan harapan masa tu. Jadi, kelewatan tu bukan 100% keputusan dia seorang. Ada tekanan dari dalaman PH sendiri dan dia pun nak laksanakan beberapa reformasi penting dulu. Tapi, belum sempat apa-apa jadi, langkah Sheraton pula berlaku dan ia terus menggagalkan semua rancangan peralihan kuasa tu. Baiklah, sekarang kita masuk ke bahagian yang lebih personal sikit. Kita akan lihat tuduhan-tuduhan yang sering dilemparkan kepada Tun M dan keluarga dia. Dan tuduhan yang paling popular sekali mestilah pasal kekayaan anak-anak dia. Orang kata dia guna kuasa untuk kayakan mereka. Betul ke? Jom kita tengok data yang ada. Menurut SPRM, anggaran nilai aset gabungan dua orang anak lelakinya, Mohzani dan Mirzan, adalah sekitar 1.2 bilion. Ya, satu angka yang sangat besar dan ini termasuklah pegangan dalam syarikat-syarikat mereka. Tapi daripada jumlah tu, kekayaan pribadi mereka yang diisytiharkan adalah sebanyak 450 juta. Dan menurut sumber, ini mungkin angka yang paling penting sekali. Sifar, kosong. Itulah jumlah kontrak kerajaan yang dianugerahkan kepada syarikat anak-anak dia sepanjang 22 tahun pertama dia jadi Perdana Menteri. Macam mana pula dengan tuduhan rasis? Ha, yang ni pun selalu timbul. Sumber kita berhujah, dasar-dasar beliau sebenarnya nak betulkan ketidakseimbangan sejarah, nak bantu komuniti Melayu, bukannya nak tindas kaum lain. Dan buktinya, ramai jutawan dan bilioner di Malaysia ni datang dari kalangan bukan Melayu. Semua ini membawa kita kepada persoalan terakhir dan mungkin yang paling penting. Selepas semua kontroversi, jatuh bangun politik dan sumbangan dia pada negara, apa sebenarnya peranan Tun M dalam Malaysia hari ini? Dia masih relevan ke? Kalau ikut sumber kita, kerelevanan beliau sekarang ni bukan lagi sebagai seorang yang gilakan kuasa, tapi lebih kepada sebagai satu suara veteran. Suara yang lantang mengkritik, yang bertindak sebagai semak dan imbang kepada mana-mana kerajaan yang memerintah. Jadi, kita tutup kupasan ni dengan satu pemikiran ni. Mungkin kerelevanan Tun M hari ini bukan lagi pasal apa yang dia dah buat dulu, tapi pasal peranan suara kritikal dia tu untuk pastikan kuasa tak disalahguna oleh sesiapa pun pada masa akan datang. Sesuatu untuk kita fikir-fikirkan bersama.